Hello guys, welcome back to Royal Rania's channel. Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi. Hello guys. Okay guys, so untuk video kali ni, Rania nak buat video Shopee haul again and again. Okay, Rania nak buat video Shopee haul. Tapi untuk video Shopee haul kali ni, Rania beli barang semua untuk dekor bilik Rania. Korang ingat tak, first video Shopee haul yang Rania buat, okay, yang mana tak tengok lagi, Rania akan letak link dekat description. Jadi korang boleh pergi tengok cepat. Okay, so dalam video tu, Rania ada cakap dekat korang, sepatutnya Rania buat Shopee haul tu, Rania nak buat semua barang-barang untuk Rania dekor bilik. Tapi disebabkan barang-barang yang Rania dekor bilik tu banyak lagi tak sampai, jadi Rania terpaksa buat random stuff. Rania terpaksa campur-campur je dengan barang yang dah sampai dulu. Jadi dalam video kali ni, Rania akan tunjuk dekat korang barang-barang yang Rania beli untuk Rania dekor bilik. Okay, so tanpa membuang masa, jom kita start dengan barang yang pertama. First, Rania ada beli cermin, okay? Bathroom mirror, aluminium mirror, panjang nama dia, tak apa. Yang pastinya cermin, okay? Korang ingat tak video Shopee haul part 1 Rania? Rania ada cakap yang Rania tengah tunggu cermin Rania, cermin bulat. And tak sampai-sampai lagi. Jadi inilah dia cermin tu. Kejap sabar, sekejap lagi Rania akan tunjuk ke korang macam mana rupa dia. Rania nak bagi tahu dulu. Rania beli ni yang 60x60cm. Color putih and dia ada plus shelf. Diorang ada bagi korang shelf sekali, okay? So untuk harga dia RM74.90, sangat-sangat berbaloi. Kejap Rania tunjuk kat korang. Inilah dia cermin tu, memang sangat-sangat besar guys. So kalau korang tanya Rania mana Rania beli benda ni, lampu bulat-bulat ni, you guys boleh tengok Shopee part 1 Rania, okay? And yeah, cermin ni bukan kayu je guys, tapi dia ni aluminium. So kalau kena air pun insyaAllah tak kembang lah, sebab kalau kayu kan kalau kena air lama-lama dia kembang kan. So ini aluminium, insyaAllah lah tahan. Aha, jadi sangat-sangat berbaloi. Next, Rania ada beli drawer chest. Kenapa Rania beli drawer chest ni? Sebab Rania punya barang dalam bilik ni terlampau banyak sangat. Rania kasut lah, topi lah, spek mata lah, baju lah, beg lah, apa semua, jadi banyak sangat. Jadi Rania tak nak terlampau bersepah, Rania belilah drawer chest ni untuk Rania letak Rania punya spek mata, beg, kasut, topi and whatsoever lah, banyak lagi. Jadi kejap Rania cakap kat korang, okay? Inilah dia guys, drawer tu. And by the way, drawer ni 4 tingkat. And atas drawer ni Rania letak Rania punya cermin bulat-bulat ni. Okay, kalau korang tanya Rania berbaloi ke tak drawer chest ni, Rania rasa berbaloi sebab harga dia pun murah. Jadi kita tak boleh nak expect tinggi-tinggi sangat kan. Jadi okey lah dengan harga yang murah dapat kualiti macam ni. Best. Next, Rania beli kerusi. Okay, kerusi ni pun viral juga. Tak adalah, kira viral lah juga dalam TikTok, dalam YouTube pun banyak orang beli. Jadi Rania pun belilah nak tengok cantik ke tidak dia punya quality. And quality dia memang gempok geng. Okay, by the way, kulit dia leather. And Rania ambil colour putih untuk harga dia RM61.90. Kejap Rania tunjuk, kejap. Oh geng, inilah kerusinya. Okay, tak nampak lagi? Cah? Okay, gitu. Okay guys, so yang mana tertanya-tanya di manakah Rania membeli bulu-bulu ini, boleh tengok Shopee haul Rania part 1, okay? Dekat situ Rania ada bagi tahu kat mana Rania beli and murmur je harga dia, okay? So inilah dia punya material kain pula, leather, ha. Okay, and kaki dia kayu lah, ni besi. So terbaik. Okay guys, barang yang keempat. Apa-apa je lah, yang keempat kot, tak silap. Yang keempat, okay. Barang yang keempat, Rania beli computer table, okay. Rania beli meja, tak adalah meja Rania letak komputer, tak adalah Rania letak barang-barang lain lah. Meja ni Rania beli kecil je. Rania beli 80cm x 45cm x 72cm. Rania beli colour putih, okay. And harga dia RM89.90 awaknya. Jadi jom kita tengok. Inilah dia meja itu. Rania letak Rania punya apa nama,
pasu bunga ni. Kalau tanya lagi Rania beli kat mana, ah boleh tengok Shopee haul Rania Pak Wan. Ah banyak kan barang-barang Shopee haul Pak Wan Rania. Ha, memang banyak. Jadi nak tahu harga boleh buka link dekat description. Okey, pergi-pergi tengok cepat and jangan lupa subscribe juga. Okey, by the way guys, sebenarnya Rania tak ada letak apa-apa lagi barang atas ni sebab Rania barang-barang dekor Rania banyak belum sampai lagi. Jadi nanti baru Rania hias-hias dekor-dekor atas meja ni. Jadi kalau korang semua nak tengok Rania dekor bilik Rania, boleh komen dekat bawah, nanti Rania buat. InsyaAllah kalau ada rezeki, tak janji, okey? Okey, lepas tu bawah dia ni ada macam tempat letak apa benda eh. Letak je lah apa-apa yang korang letak. Yang belakang ni, sorry, ni LED light Rania, okey? Jadi inilah meja tu. By the way, kaki dia besi, so terbaik. Okay guys, barang yang terakhir, sampai macam tu akhir. Okay, barang yang terakhir Rania beli storage trolley. Kenapa Rania beli benda ni? Sebab Rania ni banyak, tak tahulah macam mana nak cakap. Rania ni suka beli barang tapi jarang pakai. Contoh barang-barang tu, contohnya barang-barang rambut, okay, lotion badan, perfume apa semua. Jadi banyak gila barang-barang Rania tu and Rania tak tahu letak mana. And Rania decide untuk beli storage trolley ni untuk Rania letak dalam tu, okay. Rania beli colour putih and harga dia RM39.99. Sangat-sangat murah. Jom kita tengok. Tada! So inilah storage trolley tu. Ya, abaikan. Rania tahu memang agak bersepah and belum organize secukupnya lagi. InsyaAllah nanti time Rania ada masa free baru nak organize. Okay, and itulah dia. Inilah barang-barang Rania letak. And untuk trolley ni, yang ni plastik, okay. And dia punya tempat pemegang ni besi. Okay, penat cakap. Okay, itulah dia. Okay guys, so itu je video Shopee haul Rania kali ni. Rania harap korang semua suka. Okay, kalau korang nak video apa-apa lagi, boleh komen dekat bawah. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Okay?